tambah, iaitu kalau Menteri Wilayah yang ada sekarang minta untuk kami cek fakta, kami cuma minta satu perkara je daripada Menteri Wilayah. Baca. Ya, bukan saja baca, itu satu. Yang kedua, berikan komitmen secara terbuka bahawa beliau tidak akan sesekali menjual mana-mana lagi kolam, kolam takungan banjir di Kuala Lumpur. Sebab kita tahu sini ada 15. Yang disiasat 6. Ya, dan disiasat secara mendalam 1. Kita tak tahu sama ada ada perancangan untuk mana-mana lain kolam takungan banjir yang tersenarai ataupun mana-mana kawasan lain. Ya, yang saya difahamkan ada. Ya, tapi saya tak ada maklumat terperinci. Dan yang kita mahukan adalah komitmen daripada Menteri Wilayah bahawa not on his watch will he sell any more of this kolam takungan banjir. Not on his watch. Baik, at least bagilah komitmen seperti itu. Tidak perlu berjenaka. Kuala Lumpur adalah satu bandaraya yang sangat besar dan Kuala Lumpur merupakan penjana ekonomi yang yang penting untuk negara Malaysia. Maka saya rasa warga Kuala Lumpur, ratepayers, pembayar cukai di Kuala Lumpur tidak mahu Menteri Wilayah yang berdolak-dalik dan memberikan jawapan yang bagi saya tidak memuaskan. Bagilah penjelasan yang sepenuhnya. Ataupun ataupun sekiranya Perdana Menteri menyahut cabaran Pakatan Harapan untuk mengadakan sidang parlimen khas, kami harap Menteri Wilayah boleh tampil memberikan penjelasan secara rasmi dalam sidang parlimen tersebut. Terima kasih.